Assalamualaikum. Selamat sejahtera. Kali ni ada orang komen uh, dekat aku punya review lah tentang reel ni. Yang dia punya drag katanya cayak lah drag dia. So jadi aku dah buat satu simpulan kat sini. So kita nak check dia punya drag lah. So aku tighten dulu. Kita release sikit. Okay, kita tighten satu jari. Dan kita check dia punya drag power. Kita check dia punya drag power. Cuba tarik. Okey. Okey, lebih kurang dalam aku buka lampu sikit. Okey. Lebih kurang dalam tak sampai 2 kilo, lebih kurang dalam 1.8 kilo je. Okey, jadi okey. Jadi kita kunci satu jari. So sekarang kita try kunci lagi ketat lagi. Okey. Habis ketat dah ni. Kalau terlampau ketat nanti akan merosakkan pula kita punya track. Jadi kita test drag power dia. Alright. Drag power dia adalah 3 kilo. Jadi dekat kotak claim adalah 5.5 kilo. Jadi dia punya drag dia memang betul lah memang betul lah sayang. Ni kalau memang dah ketat gila dah ni. Jadi apa yang kita perlu lakukan, jadi kita perlu servis dia punya drag system lah. Jadi mungkin drag yang baru ni dah ada cayak, jadi kita cuba gantikan dengan drag grease yang baru. Okey, apa yang aku nak lakukan sekarang adalah aku nak buka dan cuci balik semula dia punya drag punya washer. Lepas tu nanti kita selesai, nanti kita measure balik. So kita tengok dia punya drag. Okay, nampak tak dia punya drag dia? Dia punya drag dia that's why lah dia sangatlah kecil dia punya orang panggil power untuk drag dia. Tengok dia ada banyak kawasan kosong kat sini. So yang press dia adalah kawasan ni saja. Okey, hanya kawasan ni saja. Okey, dan ini adalah kawasan yang tekan pada drag kita. Kecil. Sangat kecil. Jadi tengok grease pun original datang pun tempat yang entah apa-apa punya. Okey. Jadi sebenarnya kawasan yang dia press tu sini kalau kita tengok kat kawasan sini, dia ada satu bump tau, tinggi sikit. Tapi dia punya kawasan yang press tu adalah sangat kecil. Lebih kurang dalam 70% daripada kawasan kita punya carbo washer. Lebih kurang 70% dia tekan.
Dan kita tengok dia punya ni kita tengok dia punya gear, dia punya drag grease dia, dan grease untuk drag grease untuk main gear tak beberapa kelihatan. Tak apa nampak. Dia bukan tak ada tau, dia ada tapi cuma tak, kalau kita pegang ni pun macam sedikit sangat. Okey, ini adalah kawasan utama yang akan tekan pada kita punya drag plate lah. Okey. Kalau ramai orang ingat bahagian ni yang akan tekan banyak, tapi sebenarnya yang banyak tekan adalah kawasan ni. So kawasan ni adalah 100% daripada permukaan kita punya drag washer. Okey. Jadi kalau kita tengok dia punya drag grease pun memang nampak macam terlampau banyak. So kita cuci lah. Kita cuci dan kita akan gantikan dengan yang baru lah. So kita cuci dulu. Kita buang dulu grease yang lama. Okay, grease pun aku buang juga. Aku akan ganti dengan yang baru lah. Ray ni baru aku tak guna lagi ray ni. Lepas aku buat review tu aku just simpan je. Okay. Dan juga kita cuci kita punya carbon drag washer. Carbon drag washer kita cuci, buang dia punya grease yang lama tu. Begitu juga dengan drag washer yang bawah dia. Cuci. Okay, kita biarkan dia kering jap. Dan apabila kita dah cuci dia punya main gear punya grease, so jadi yang ini pun sama, main gear dia pun kita kena cuci juga. So cuci main gear.
Okey. Okey, ini saya aku guna adalah untuk yang kita cuci disc brake punya kenderaan motor punya ke kereta punya. Macam ni aku pakai Tribon cleaner. Kalau nak murah lagi kat Mr. DIY pun ada jual. Cari yang untuk cuci brake disc tu, sebab kita nak buang dia punya grease, semua grease yang ada kat sini. Jadi kita pakai cleaner yang macam tu lah. Okey, jadi kita loopkan balik kita punya grease, kita punya kita drag, kita loop balik kita punya drag. Okey, lepas tu kita kena masukkan balik dia punya gear grease lah. Okey. Yang pertama sekali lepas kita pasang, so aku akan kuncikan dulu aku punya drag, sebab aku nak bagi dia punya drag tu melekat dekat kita punya carbo washer ni. Pasal carbo washer kita tu dia cross carbo washer, so dia akan ada rongga itu. Jadi bila kita press tu, so dia punya grease tu tak lari lah, akan masuk dalam, akan masuk di bahagian celah-celah tu. Okey, lepas dah ni, dah buka, dah press, so aku akan zoom balik sebenarnya dan aku akan pusing. Okey, so kita test dengan satu tangan dululah, satu jari dulu. Okey, kita try test balik. Kita buat kunci yang pertama kali lah so okay. So okay, aku dapat 3 kilo. Okay, so dah ada nampak peningkatan 3 kilo. So kita kunci lagi. Okay, jadi 3 kilo. So kita tarik lagi. Putus. Putus pada 4 kilo. Yang tali yang aku pakai ni adalah 8 pound. So dekat 4 kilo dia putus lah. So jadi betul lah tu dia punya. Dia boleh pergi lagi tu.
Tapi dah putus dah tali. Pasal aku pakai 8 pound je ni. Jadi nampak lah tu. Dekat 4 kilo lah. Dia dekat 4 kilo. Bukan yang atas tu tau. Yang bawah tu yang ada senggat sikit tu. Senggat sikit tu, nampak ke tak? Dia 4 kilo. Jadi masalah drag cayak untuk untuk Scorpion ni, jadi maka benar lah. Sebab dia orang manufacturing ni, dia orang buat, tapi dia orang tak pasti macam mana cara dia orang check kan. Jadi bila kita sampai kat tangan kita tu, kita pun pakai je. Kita pakai je. Kadang-kadang sebab tu lah, kalau setengah tu kita akan dengar ada di antara orang pemancing-pemancing kan, reel baru walaupun sampai dekat tangan dia, dia tak pakai, dia pergi servis dulu. Bukan kata servis, dia macam pre-servis lah. Sebab macam aku buka tadi, hampa tengok dia punya gear grease dia taklah ada nampak sangat kan. Dia mungkin terlampau minimum sangat. Dan juga dia punya gear grease dia pun, drag grease dia pun macam orang panggil apa, macam mana aku nak kata, drag grease dia kadang-kadang macam macam tu lah. Kan, macam tu lah. Tapi sebab tu dia akan menyebabkan kita punya drag agak sedikit cayak lah. Jadi bagus jugalah kalau untuk orang yang, kalau hampa dapat reel, so hampa check dulu dia punya drag. Bagi hampa yang mancing ikan-ikan yang memerlukan drag yang power, seperti macam nak mancing toman ke, hampa nak mancing tenggiri ke kan, ataupun ikan-ikan yang memang dia punya daya keupayaan untuk fighting tu kuat. Jadi memang betul lah hampa perlu check hampa punya drag setiap kali reel hampa selepas servis ataupun yang baru sampai. Jadi itulah sedikit perkongsian daripada aku. Betul, bagi aku Scorpion ni datang daripada kilang, mempunyai masalah drag cayak. Betul, bagi aku betul. Jadi apa yang hampa perlu lakukan, itu bukanlah satu masalah yang besar. Adalah hampa perlu hantar reel hampa. Kalau hampa tak perlu pengalaman lah nak buka reel kan, jadi hampa just hantar untuk cuci balik grease yang lama tu, mungkin terlampau banyak ke apa ke, jadi ganti balik dengan grease yang lebih sesuai, drag grease. Kita perlu menggunakan drag grease lah. Kita tak boleh campur dengan drag yang bukan daripada drag grease. Jadi tadi aku test tadi, so dalam 4 kilo putus. So maksudnya tali ni betul-betul dia punya spek dia lah. So 8 pound aku pakai tali ni, so dia putus dekat 4 kilo. Jadi ada menampakkan peningkatan daripada tadi yang maksimum 3 kilo je, so dah naik 4 kilo. So mungkin kalau aku pakai tali yang bersaiz 16 pound ataupun 20 pound, 15 pound kan, mungkin aku akan mendapat maksimum 5 kilo lah. Mungkin bukan 5.5 kilo seperti mana yang company claim, tapi dapat 5 kilo. So itu dah kira macam kita punya standard factory setting kita tu dah dapat dah lah ya. Okay. Sekian saja pada aku. Yang mana yang ada yang pakai Scorpion DC ada masalah drag cayak, ataupun brand-brand yang lain yang mempunyai masalah drag cayak apabila reel yang baru, jadi check drag hampa, cuci balik, lepas tu cuba try balik. Mungkin ada masalah dekat dia semasa dalam pemasangan dekat kilang sendiri. Okey, terima kasih banyak-banyak. Assalamualaikum.